Alhamdulillah kita kembali ke Assalamualaikum. Dan kalau kita lihat bingkisan tadi, Masya Allah kan, bagaimana dapur yang begitu sistematik dapat memasak untuk ramai-ramai sangat manusia-manusia yang memerlukan orang kata makanan. Tambah-tambah pula lagi di dalam bulan Ramadan ni, kita kalau nak masak tu banyak-banyak itu seorang-seorang memang tak mampu. Jadi apa yang kita mampu, kita kena bersama dengan Peduli Insan lah. Bertepatan dengan tajuk kita pada pagi ni, rebut ganjaran pahala 10 malam akhir Ramadan. Bersama dengan ikon kemanusiaan Peduli Insan, kita ada Rahim Intim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sihat? Sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi Ustaz, bagaimana perkembangan infak Ramadan ketika ini? Alhamdulillah. Pertamanya selamat meneruskan Ramadan buat semua penonton, dan juga mudah-mudahan kita mendapat Lailatul Qadar dan selamat menyambut Hari Raya insya-Allah. Jadi di Peduli Insan ini adalah tahun ke-13 Ustaz. Kita bersama dalam infak Ramadan ini tahun ke-13, dan tahun ini kita ada 10 tadi Ustaz sebut kitchen ataupun dapur yang mana ada 2 di Syria, ada 2 di Palestin termasuk di Gaza, dan juga ada 2 di Lebanon. Ada juga di Malaysia pun ada. Masya Allah. Ada kitchen juga di Thailand dan juga Morocco. Jadi kesemuanya ada 10 lebih kurang, yang mana aktif setiap hari. Sahabat-sahabat kita di semua tempat ini mendapat makanan panas daripada kitchen. Jadi alhamdulillah ketika kami Intim, ikon kemanusiaan Peduli Insan bersama di Lebanon dan juga di Syria, kami mengalami sendiri bagaimana proses masak itu daripada scratch, daripada kosong sampailah kita menyampaikan bantuan makanan kepada mereka ini. Dan makanan seperti kita tengok tadi, nasi mandi, kita tengok pagi-pagi pun rasa lapar kan. Tapi bagi mereka itu adalah juadah-juadah yang sangat jarang untuk mereka dapat. Tapi alhamdulillah Ramadan berkat sumbangan anda, mereka dapat makanan panas setiap hari untuk juadah iftar dan juga sahur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi ialah selain daripada set tajaan iftar dan sahur, saya juga dimaklumkan Peduli Insan juga turut membuka peluang bagi mereka yang ingin menyertai sembelihan dan sedekah daging di Syria sepanjang Ramadan, serta infak pembinaan masjid dan sekolah. Jadi mungkin Ustaz Rahim boleh ceritakan sikit secara detailnya. Okey, disebabkan peperangan, mereka jadi tidak stabil. Kebanyakan mereka tidak dapat bekerja dan tidak ada pendapatan. Jadi untuk sekolah dan juga masjid ini. Masjid ni mereka dah tak ada masjid yang untuk mereka solat dengan baik di sana. Dan ketika kami ke sana pun, bila kita sampai waktu solat, kita terpaksa pergi jalan jauh. Jadi mereka yang tidak ada kenderaan, bayangkan, mereka terpaksa berjalan kaki jauh semata-mata untuk pergi berjemaah di masjid. Jadi kita di Peduli Insan nak wujudkan infak khusus untuk masjid dan juga sekolah, di mana anak-anak yang kesan peperangan ini mereka tidak dapat sekolah. Mesti ada anak-anak kita Ustaz, mereka tidak ada sekolah, dan sekolah itu adalah kemah bagi mereka, yang di mana lantainya adalah lecak air dan juga pasir. Jadi memang tidak ada suasana yang kondusif untuk mereka belajar. Sebab itu Peduli Insan nak mengajak penonton semua untuk menyumbang khusus untuk kita bina masjid dan juga sekolah, yang mana mereka tidak perlu berjalan jauh, semata-mata untuk belajar, mendapatkan ilmu dan mengaji Al-Quran dan menunaikan solat. Allah. Sebab itulah kita sebagai rakyat Malaysia, kita kena prihatin kepada saudara-saudara Islam kita yang berada di luar sana kan. Jadi jom sama-sama kita dengan Peduli Insan. Dan ramai yang tertanya mengenai bantuan di Palestin. Macam Ustaz Rahim cakap tadi, ada juga 2 kitchen dia. Ya, betul. Ada juga 2 kitchen di Palestin kan. Jadi macam mana usaha bantuan kemanusiaan oleh Peduli Insan sendiri? Sebab ialah kita lihat sekarang pun di Palestin, terutamanya di Gaza pun sekarang tengah berlakunya peperangan kan. Allah. Di Gaza Ustaz, baru-baru ni saya membaca satu artikel ataupun satu kenyataan yang sangat menyentap jiwa kita, di mana seorang perwakilan asing sebut, di mana dia sempat berada bermalam di Gaza. Dia kata bersatu malam di Gaza seolah-olah bermalam di dalam keranda. Allah. Sangat terbuka untuk pelbagai risiko kematian dan sebagainya. Jadi itulah berada di Gaza. Tapi alhamdulillah Peduli Insan berkat kerjasama dengan NGO yang berada di Gaza sendiri, iaitu Yayasan Al-Quds. Alhamdulillah sejak peristiwa 7 Oktober sampai hari ini kami tidak putus dapat menyalurkan bantuan makanan, terutama di Ramadan ini, iftar dan sahur untuk sahabat-sahabat kita di sana. Jadi walaupun dalam keadaan genting itu, kita dapat menyampaikan bantuan, dan
Yang pentingnya kita beli ubat. Kita beli ubat-ubatan juga, kita beli makanan dan juga sayur-sayuran, dan juga antara ada dua lagi bantuan yang penting di Gaza dan juga Palestin. Yang pertama ialah kemah, ataupun kita perlu insan menaja 2 buah sekolah yang dijadikan penempatan untuk mereka. Mereka tak ada rumah, Ustaz. Mereka lari sebab dihambat atau juga dibom dan juga dibunuh oleh Zionis. Mereka lari dan ada 2 buah rumah ataupun 2 buah sekolah yang dijadikan tempat mereka berlindung. Alhamdulillah, daripada Peduli Insan menaja 2 sekolah ini, dan ada 40 tangki air yang Peduli Insan taja untuk mereka mendapat bekalan air. Sebab dikhabarkan di sana hatta air hujan pun Zionis nak kawal. Mereka tersekat. Jadi mereka sangat kejam, dan alhamdulillah, kalau bertanya tentang Palestin, tidak sahaja di Gaza tapi di Masjid Al-Quds, kita dapat menyampaikan bantuan makanan panas di sekitar-sekitar orang-orang yang berada di belega di Masjid Al-Aqsa. Alhamdulillah, besar sangat pahala bagi saya orang yang dapat beri makanan berbuka dan juga iftar dan juga sahur bagi orang-orang yang dekat dengan Masjid Al-Aqsa. Walaupun mereka itu berisiko, kita tak dapat laporkan, tapi itu mereka sana sentiasa standby. Ada sahaja barangan makanan yang boleh dibeli, 1 kilo tepung, Ustaz, harganya 100 hingga 130 ringgit sekilo. Tapi mereka terpaksa beli untuk proseskan tepung itu jadi makanan untuk mereka berbuka dan iftar. Alhamdulillah kita dapat buat semua itu. Sebab itulah kita kena sentiasa bersama dengan Peduli Insan untuk kita membantu mereka yang susah di luar sana kan. Jadi Ustaz, dalam 1 minit mungkin ada pesanan ataupun boleh kongsikan cara penonton untuk bersama-sama dengan Peduli Insan kita berkongsi rezeki. Allahu Akbar. Kita berada di hari Jumaat, Ustaz. Kita berada di bulan Ramadan. Kita berada di waktu duha. Berganda-ganda, Ustaz. Kita berada di 10 Ramadan. Bahkan kita berada di 25 Ramadan, hari ganjil. Yang mana tahu mungkin malam tadi atau malam-malam ganjil yang lain adalah malam Lailatul Qadar. Satu harinya Allah berkati. Dan yang terakhirnya, dalam Nabi sebut tentang keberkatan Yaman dan Syria. Allahumma barik lana fi Syamina dan fi Yamanina. Syaman, di Syam ada Palestin dan juga Gaza, dan di sana marilah kita sampaikan bantuan, marilah kita teruskan bantuan. Klik saja di QR code yang terpapar dan juga di akaun bank yang ada untuk kita berikan kegembiraan mereka menyambut Ramadan dan juga Syawal yang bakal menjelma, insya-Allah. Insya-Allah. Selain daripada kita mengirimkan doa kepada mereka, tapi kalau ada rezeki lebih, apa kata kita berkongsi rezeki Ramadan bersama dengan mereka, bersama dengan Peduli Insan, insya-Allah. Jadi saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Ustaz Rahim Intim, ikon kemanusiaan Peduli Insan, kerana sudi bersama dengan kami dalam Assalamualaikum pada pagi ini. Insya-Allah kita nak berhenti rehat seketika, tapi kalau boleh infak sedekah berwakaf bersama Peduli Insan sekarang juga.